Kerajaan negeri akan memperhalusi keperluan supaya peruntukan projek pembangunan dari persekutuan di setiap daerah dimaklumkan kepada semua wakil rakyat termasuk pihak pembangkang. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji No berkata pihaknya akan meminta Pejabat Pembangunan Negeri Sabah supaya melaporkan dan memaklumkan setiap wakil rakyat berhubung peruntukan dari Kerajaan Persekutuan. Tindakan ini bagi melancarkan pelaksanaan projek pembangunan berikutan tidak ada makluman peruntukan dari Kerajaan Persekutuan yang dibuat oleh pihak berwajib. Haji Ji turut meminta setiausaha Kerajaan Negeri SKN untuk memaklumkan kepada semua pegawai daerah supaya setiap peruntukan yang disalurkan sama ada dari persekutuan atau negeri mesti dimaklumkan kepada semua wakil rakyat pembangkang atau kerajaan. Dalam pada itu, Haji Ji menegaskan bahawa kerajaan tidak meminggirkan kawasan wakil rakyat pembangkang dan akan menerima permohonan peruntukan untuk kepentingan rakyat. Haji Ji, alam mana?